17 keluarga dari kampung Remau Pos Bihai di Gua Musang bertindak meninggalkan kediaman masing-masing susulan kehadiran 3 ekor harimau belang dewasa di sekitar kebun dan kawasan kediaman mereka. Semua penduduk terbabit berpindah ke kampung Tendrik selepas bimbang dengan ancaman haiwan pemangsa itu yang dikesan sejak Jumaat lalu. Menurut Pegawai Jabatan Kemajuan Orang Asli Jakua Gua Musang, Azman Ngadiron berkata, kehadiran harimau belang turut dirakam penduduk sebelum tular di media sosial. Pihak Jakua kini menyalurkan bantuan makanan kepada penduduk orang asli suku Temiah terbabit. Laporan turut dibuat kepada pihak Perilitan Kelantan selepas penduduk bimbang insiden serangan harimau berulang. Dia lari tanpa orang. Tapi ini sejuknya.